Okey, uh, bagaimana cikgu ataupun hari ini cikgu nak tunjukkan bagaimana kita nak menyelesaikan soalan nombor 6 Tapi macam biasa, cikgu akan tunjukkan contoh cikgu Iaitu contoh yang menyerupai nombor 6 di atas okay. Uh, diberi bahawa M berubah secara sonsang okay, Dalam situasi kali ini disebut bahawa M berubah secara sonsang Biasa pelajaran kita yang lepas, kita kata dia berubah secara langsung. Maknanya dia terus. Tapi bila sebut saja berubah secara sonsang, maknanya dia perlu duduk di bawah. Jadi, secara tulisan cikgu. Okey, caranya untuk selesaikan soalan ni. Maknanya cikgu akan letak M berubah secara sonsang. Jadi, kita buat simbol perkadaran dahulu. M berubah secara sonsang dengan M. Okey, kalau tengok kat sini diberi bahawa M berubah secara sonsang dengan N dan P. Bila sonsang, cikgu dah start munculkan satu dan sonsang dengan apa? Dia kata sonsang dengan N dan P. Uh, so, tapi kalau cikgu kata M berubah secara langsung dengan N, P, dia akan terus M berubah secara langsung dengan NP. P. Ini adalah langsung. Aa, tapi kalau Sonsang, dia mesti muncul satu di atas. Dan bila Sonsang, huruf yang tadi NP perlu diletakkan di bawah. Jadi itu perbezaan eh, yang kita boleh aa, tengok apakah perbezaan perubahan secara langsung dengan Sonsang. Jadi kalau tengok dekat sini, cikgu dah letakkan diberi bahawa M berubah secara Sonsang dengan N dan P. Maknanya dia terduduk di bawah. Dan mesti ada simbol 1 dekat situ. So, 1 dan nak menunjukkan NP tu di bawah secara sonsang. Jadi, terusnya dekat sini macam biasa perkadaran ataupun simbol perkadaran ni perlu ditukar. Simbol perkadaran ni perlu ditukar menjadi sama dengan. Akhirnya, cikgu akan tulis M sama dengan 1K. Bila kita nak munculkan sama dengan K itu akan duduk di atas. Jadi dia akan jadi 1KNP. Ha, ini adalah uh, persamaan pertama yang perlu kita tulislah. Jadi kalau kita tengok dia uh, seterusnya bila kita dah ada M sama dengan 1KNP. Macam biasa cikgu akan berusaha untuk mendapatkan nilai K. So macam mana nak dapatkan nilai K? Pastinya nilai M, nilai N dan P mesti kita tahu dulu. Jadi dekat sini cikgu ada fakta bahawa M sama dengan 8, N adalah 0.6 dan P sama dengan 6. Jadi kita masukkan saja di dalam. Jadi M sama dengan 8 sama dengan 1 darab KK lah. Jas N cikgu adalah 0.6, jas P kita adalah 6. Jadi cikgu akan calculation kan dia dekat situ. Eh, kita cuba lakukan pengiraan iaitu 0.6 darab 6. So kita akan dapat 3.6. Jadi secara tulisan 8 sama dengan K per 3.6. Jadi macam biasa cikgu nak tackle nilai. Cikgu nak tackle nilai K ni. Otomatik cikgu darabkan dia ke atas menjadi operasi darab. Maknanya 3.6 didarabkan dengan 8. So, akhirnya cikgu akan dapat nilai K sama dengan 28.8. Eh, 28.8. Jadi, itu adalah nilai K. Dan nilai K yang kita ada ni, kita akan masukkan di ke sebelah atas. Jadi, bila kita masukkan dia ke sebelah atas, apa yang kita akan dapat? Cara tulisan kita, eh, K ni akan dimasukkan dekat sini. Cikgu akan tulis M sama dengan K tadi 28.8 per, per dengan NP. Hanya K saja yang di, diubah. Okey, tulis satu persamaan yang menghubungkan M, N dan P. Jadi akhirnya cikgu telah pun memberikan jawapan uh, di mana cikgu telah pun menulis uh, satu hubungan atau satu persamaan yang menghubungkan M, N, P itu sendiri. Aa, jadi, cikgu sudah pun menyelesaikan soalan nombor 6 Jadi, aa, itu macam mana kita nak selesaikan soalan nombor 6 Ataupun contoh untuk menyelesaikan nombor 6 Daripada soalan nombor 6 Cikgu naik lagi kepada contoh soalan yang ketujuh Okey, mari kita tengok eh Bagaimana kita nak selesaikan soalan yang ketujuh Okey, kita padam dahulu Okey, so sekarang ni cikgu akan tulis dahulu contoh cikgu. So kita ada contoh di sini. Okey, contoh tujuh. Eh, contoh soalan tujuh. Okey, soalan cikgu. Okey, dalam soalan cikgu diberi. Okey, diberi F berkadaran dengan G kuasa 2H. Dan aa, F sama dengan 28 apabila okey apabila g nya sama dengan 6 dan h nya sama dengan uh, h nya sama dengan 8 okey kemudian kita kata kat sini hitungkan okey soalannya adalah hitungkan nilai hitungkan nilai g apabila okey hitungkan nilai g apabila okey apabila Tunjukkan nilai G apabila F sama dengan uh, F sama dengan 10. Okey, contoh eh. Uh, dan uh, H sama dengan uh, 18. Okey, so itu adalah soalan cikgu. Bagaimana kita nak solvekan contoh soalan 7 ni. Okey, caranya. Okey, caranya apa yang cikgu lakukan dekat sini, kita dah ada simbol perkadaran. Iaitu diberikan simbolnya adalah F berkadar G kuasa 2H. Jadi macam biasa, bila kita jumpa simbol perkadaran ni, ya, yeah, simbol perkadaran ni, kita kena tukar simbol perkadaran tu jadi sama dengan. Jadi cara tulisan kita F sama dengan. Iaitu K G kuasa 2H. Jadi, yang paling penting adalah proses dekat sini. Ini yang paling penting. Di mana F sama dengan KG kuasa 2H. Okey, kemudian bila kita aa, dapat simbol K itu, kita perlu menyelesaikan nilai K dahulu. Jadi, K ini perlu diselesaikan. Jika nak selesaikan K, F mesti ada, G dan H mesti ada. Jadi, kita tengok fakta kita. Kita diberikan F sama dengan 28 apabila G kita adalah 6 dan H kita adalah 8. Okey, itu statement yang pertama lah. Jadi, cikgu akan masukkan F kita 28 sama dengan K. Kemudian, G kita adalah 6 kuasa 2 dan H kita 8. Jadi, dekat sini, cikgu ada K 6 kuasa 2 adalah 36. Didarabkan dengan 8. Kemudian, 28. Jadi yang kita dapat dekat sini 36 darab 8 cikgu akan dapat just 288k dan 28. Jadi sekarang ni cikgu sebenarnya nak dapatkan nilai k. Jadi kalau kita nak dapatkan nilai k dekat sini, kita nak dapatkan nilai k, maknanya 288 ni cikgu campakkan dia ke bawah. Sebab dia rapat eh? 288 dengan K tu rapat Maka dicampakkan 288 ke sebelah bawah Jadi bila cikgu dah campak di sebelah bawah Ini akan hilang lah okay, Kita akan cuba bahagikan 28 bahagi 288 So akhirnya cikgu akan dapat 7 per 72 bersamaan dengan nilai K Bila kita dah dapat nilai K ni Nilai K ni perlu masuk mana? K, okay, nilai K ini perlu dimasukkan ke dalam persamaan kita di sebelah atas ni. Ah uh, tu, so kat mana yang kita nak masukkan dekat nilai K ni. Okey, so sekarang ni cikgu akan tulis persamaan baru kita iaitu sebagai F sama dengan K kita adalah 7 per 72. Ah uh, tu nilai K eh. Uh, kemudian uh, K dah bertukar menjadi 7 per 72 G kuasa 2 H ini persamaan cikgu. Jadi terusnya kita akan baca statement yang seterusnya. Dia kata hitungkan nilai g. Kita nak cari nilai g ni. Okey, apabila okey apabila diberikan dekat sini dia kata f nya adalah 10 dan h nya adalah 18. Jadi apa yang cikgu buat dekat sini, kita akan masukkan f kita ni dekat sini sama dengan 10 sama dengan 7 per 72 ni. Cikgu kurungkan sedikit. Kemudian kita tak tahu G ni, G kuasa 2 tetapi H ni kita tahu adalah 18. Okey, H tu kita tahu adalah 18. Jadi apa yang cikgu buat? Cikgu calculation kan dulu. Cikgu darabkan dahulu 7 dengan 72 ni. Didarabkan dengan 18 Kemudian letak G kuasa 2 ke belakang Di sini 10 Jadi kita calculation kan dua benda ni dapat apa. Okey, kita ada 7 ABC 72. Okey, didarabkan dengan 18. So, cikgu akan dapat nilainya adalah 7 per 4 G kuasa 2 10. Okey, 7 per 4 ni dengan G dia rapat. Jadi, boleh rapat cikgu akan campak dia ke sebelah bawah. Okey, ke sebelah bawah 10 lah. Okey, jadi automatic dia akan bergerak ke sini 7 per 4. So, apa yang berlaku dekat atas ni, cikgu potongkan dia. Sebab dia dah turun ke bawah. Jadi, akhirnya 10 bahagi uh, dengan 7 ABC 4 tutup sama dengan cikgu dapat 40 per 7 4 adalah G kuasa 2. Tapi cikgu bukan nak G kuasa 2. Yang cikgu nak cari adalah nilai G sahaja. Automatik kuasa 2 ni bila dicampak ke sana dia akan jadi punca kuasa 2. Jadi punca kuasa 2 40 per 7. Okey sama dengan ber uh, G. Uh, so kuasa 2 dah campak sana. Jadi cikgu ada punca kuasa answer. Akhirnya, cikgu akan dapat nilai G cikgu adalah sama dengan 2.39. Ha, itu adalah jawapan terakhir bagaimana kita nak mendapatkan nilai G itu sendiri. Okey, itu contoh yang ketujuh. Okey, bagaimana pula kita nak selesaikan contoh yang ke-8. Eh? Okey, cikgu padam dahulu contoh yang ketujuh ni. Okey, terusnya kita nak tengok macam mana kita nak solvekan soalan yang ke-8 ya, eh, menerusi contoh ke-8. Okey, kalau tengok dekat sini, cikgu akan tulis sebagai contoh 8. Okey, dalam contoh 8 cikgu jadual sebelah menunjukkan tiga kuantiti. Okey, so cikgu teruskan dengan diberi Okey, diberi y berubah. Okey, diberi y berubah secara langsung. Okay, kalau tengok dekat sini diberi Y berubah secara langsung uh, dengan X. Okay, dan uh, secara son sang, eh, secara son sang ada dua. Y berubah secara langsung dengan X dan secara son sang uh, dengan punca. Okay, dengan punca Uh, kuasa 2z okey soalannya dia kata hitungkan okey hitungkan uh, nilai okey nilai m dan nilai n okey ada dua benda yang nak ditanya hitungkan nilai m dan juga n okey so dekat sini jadual cikgu akan bertukar menjadi ok kita ada tiga kolom dekat sini kita ada x okey bukan kita ada y kita ada x dan juga z okey kita ada tiga kolom di situ okey yang pertama sini 5 dekat sini m dekat sini 52 okey sini 0.4 3.26 okey 3.26 8 uh, 200 uh, 144 Okay, kemudian 1.8 dan juga N. Ha, uh, ini adalah table baru atau jadual baru cikgu. So, bagaimana nak selesaikan dia? Okay, kita tengok eh. Cara untuk caranya. Okay, yang pertama sekali kita kena softkan ayat ni dululah. Dia kata kat sini, dia kata diberi Y berubah secara langsung. Jadi, cik boleh tulis Y berubah secara langsung. Terus, eh. Langsung terus. Dengan X. Jadi, Y berubah secara langsung dengan X. Dan secara sonsang. Dan secara sonsang. Sonsang mesti duduk bawah. Jadi, cikgu dah bersedia untuk ditulis di bawah. Secara sonsang. Dengan punca kuasa 2Z, punca kuasa 2Z. Ha, Z tu ada punca kuasa 2Z. Hitungkan nilai M dan juga N. Jadi yang pertama sekali kalau kita tengok dekat sini, cikgu perlu menukarkan simbol perkadaran ni menjadi sama dengan. Jadi kalau ditulis Y sama dengan, Y sama dengan Terus jadi K ke atas, KX per punca kuasa 2Z. Ha. So inilah yang paling penting, prinsip yang pertama ataupun proses yang pertama. Yang paling penting lah yang ada eh. Okay, so terusnya bila kita dah ada nilai Y sama dengan KX per punca kuasa Z. Akhirnya pastilah cikgu akan mencari nilai K ni. Bila nak cari nilai K ni, cikgu perlu ada nilai Y. X dan juga Z. Jadi siapa yang ada ketiga-tiga nilai pastinya barisan yang pertama. Kita ada Y, X dan juga Z. Okey, so apa yang cikgu letak sekarang ni? Y kita adalah 5 sama dengan K, X cikgu 0.4, Z cikgu adalah punca kuasa 3.26. Okey, cikgu nak dapatkan nilai K, dia ada pecahan, otomatik ni cikgu campak ke atas jadi operasi darab. Okey, apa yang darab dekat sini? 5 didarabkan dengan punca kuasa 3.26 sama dengan K kurungan 0.4. Jadi kalau nak dapatkan uh, nilai K itu sendiri, otomatik sekali lagi cikgu akan campak kosong perpuluhan empat ke bawah. Ha, so yang ini akan hilang lah. Eh. Jadi akhirnya finally cikgu akan dapat nilai K single tu jadi k akan sama dengan apa jadi kita calculationkan dia so dekat sini cikgu ada 5 didarabkan dengan punca kuasa 3.26 sama dengan dulu kemudian bahagi 0.4 jadi cikgu akan dapat nilai k cikgu 22.57 k57 eh 22.57 itu nilai K. Bila cikgu dah ada nilai K, pastinya cikgu kena masukkan nilai K cikgu kat dalam persamaan tu. Okay. So, automatic cikgu masukkan dia sekarang. Y sama dengan 22.57X punca kuasa Z. Okay. Kita tengok apa soalan tanya. Hitungkan nilai M dan juga nilai N. Uh, so, M ni dia duduk dekat sini. Itu uh, M. Langkah pertama yang kita kena cari. Jadi M ni merujuk pada Y. M merujuk pada Y. Jadi maknanya kita boleh letak kat sini nilai Y kita bersamaan dengan M. Jadi M sama dengan Y. Okey terus 22.57. Nilai X cikgu adalah 8. Kemudian punca kuasa Z cikgu adalah 144. Okey. So macam biasa kalau kita ada pecahan... Uh, kita nak nilai M, so maknanya kita boleh terus calculation kan saja dekat sini. Okey, apa yang cikgu buat dekat sini untuk kita calculation kan dia. Kita hanya darabkan 22.57 didarabkan dengan 8. Okey, kemudian dibahagikan dengan uh, punca kuasa 144. Akhirnya cikgu akan dapat nilai M cikgu adalah 15.05. Itu jawapan nilai M lah So, macam mana cikgu nak dapatkan nilai N pula aa, Nilai N ni kita tetap aa, menggunakan persamaan dekat sini Okey, cikgu tetap akan menggunakan persamaan ini Tetapi memasukkan barisan yang ketiga So, apa yang cikgu masukkan dalam barisan yang ketiga tu Okey, kalau tengok dekat sini Cikgu punya Y adalah 52 jadi 52 sama dengan 22.57 didarabkan dengan X cikgu 1.8. Okey, kemudian Z cikgu pula adalah N. Jadi cikgu ada punca kuasa 2N. Okey, so akhirnya bila ada pecahan kita campak ni naik atas dia jadi darab. Jadi kita ada 52 punca kuasa 2N sama dengan, yang ni kita calculation kan, uh, 22 perpuluhan, okay, kita ada 22 perpuluhan 57, 22 perpuluhan 57 didarabkan dengan 1 perpuluhan 8, okay, kemudian cikgu akan dapat nilainya adalah 40 perpuluhan 63. Okay, so cikgu nak nilai N, jadi 52 dengan N ni rapat, kita campak 52 ke bawah, per 52. So sini dah habis yang tinggal punca kuasa 2N. Jadi 40.63 ni kita bahagikan dengan 52. So kita akan dapat 0.78. Jadi cikgu nak nilai N sahaja. Pastinya punca kuasa 2 ni kita campak ke sana. Ni punca kuasa 2. Campak ke sana dia akan jadi kuasa 2. 0.78. Kuasa 2. Jadi kita akan dapat nilai n lah. Jadi kita kuasakan 2. So akhirnya cikgu akan dapat n sama dengan 0.61. Uh, jadi kita dah selesai soalan uh, ataupun contoh bagi soalan 8. Okey. Uh, macam biasa. Apa yang pelajar perlu lakukan. Uh, tengok uh, contoh uh, 6, 7 dan 8 cikgu. Uh, salin uh, contoh yang cikgu berikan ni di dalam buku uh, fahami kemudian barulah anda perlu menjawab soalan nombor 6, 7 dan 8.